Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Selamat tinggal perikatan nasional, selamat tinggal. Itu antara kata-kata daripada netizen di ruangan komen Menyorot kepada satu tajuk di laporan laporan berita di Harapan Delhi menyebut MOU peruntukan pembangkang boleh sudah tutup buku. Ramai netizen menyokong. Ramai netizen setuju. Supaya buku terus ditutup. Kalau Perikatan Nasional pembangkang sombong tak nak terima uh, MOU untuk peruntukan, kata mereka tak apalah, biarkan saja, biarkan mereka tak dapat peruntukan itu kerana ada cara lain untuk menyalurkan peruntukan kepada Parlimen melalui hidmat masyarakat yang ada di sana, kata mereka lagi. Jadi apa yang terjadi? jadilah kata mereka. Perikatan Nasional PN sepakat menolak draft MOU tanpa bagi apa-apa maklum balas kerana menganggap tak ada guna berunding. Puncanya, syarat pertama yang akan PN minta buang jika berunding ialah istihar harta, maka pecahlah rahsia hati busuk mereka alasan-alasan lain hanya drama untuk tutup alasan utama ini. Dakwaan MOU ini langgar amalan demokrasi itu pelik. Kerana dulu mereka juga yang tawarkan MOU semasa tebuk atap. MOU atau CSA adalah amalan biasa di banyak negara demokrasi United Kingdom, Australia, New Zealand, Kanada dan lain-lain lagi. Zaman tebuk atap draftnya juga disediakan oleh kerajaan waktu itu yaitu Perikatan Nasional kemudian diserah kepada pembangkang yaitu PH kemudian dirunding PN sudah lupakah atau buat-buat lupa atau tak mahu ingat langsung Tiada satu pun kenyataan pimpinan Perikatan Nasional menunjukkan di klausa mana yang dikatakan mengancam Melayu Islam. Langgar hukum moral dan agama Serta dikatakan berat sebelah Hanya cakap-cakap kosong Samata-mata Jika dikatakan MOU ini mengongkong Tak ingatkah? MOU tebuk atap dulu yang mewajibkan Pakatan Harapan PH untuk undi menyokong kerajaan MOU kali ini tiada syarat itu pun <laughs> Dapat saja draft pembangkang terus bermain politik dari awal mereka tidak jujur apabila MOU ditolak secara rasmi eloklah tutup terus buku hal MOU ini peruntukan parlimen ini dan jangan dibincang lagi peruntukan untuk rakyat boleh disalurkan melalui agensi kerajaan atau wakil kerajaan dan itu tidak pun melanggar undang-undang dalam perlembagaan, dalam akta mana-mana pun, tiada tertulis peruntukan wajib memberikan peruntukan kepada pembangkang atau ahli parlimen. Itu tiada termaktub. Perikatan nasional di kedudukan leverage yang rendah pun paksa kerajaan setuju dengan kehendak perikatan nasional. Tanpa MOU pun kerajaan tetap stabil dengan sokongan 2/3. Itu yang pasti Termacadangan kerajaan pula munasabah Agar tidak bermain politik Pecah belah kaum, agama dan raja Tapi fokus isu negara Salah ke bila diistiharkan Diisyaratkan atau disyaratkan Perikatan Nasional kena akui Perlembagaan lindungi hak dan kebebasan rakyat Tanpa kira siapa Salahkah syarat perikatan nasional kena akui semua dilahirkan bebas dan berhak dilindungi daripada diskriminasi? Salahkah kerajaan mensyaratkan perikatan nasional tolak ucapan kebencian dan diskriminasi berkait? 3R Saudara-saudara sekalian, ulasan ini ditulis oleh Ahmad Mursi dipetik daripada Harapan Daily. Apa pula pendapat anda semua? Adakah anda juga bersetuju dengan ucapan awal tadi? Bye bye Perikatan Nasional. Selamat tinggal Muhyiddin. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Kita jumpa lagi. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazli Unity Channel. Banjir di Kedah seperti itu itu juga. Namun yang turun ke Padang ialah Anwar Ibrahim yang selalu dicecar di uh, diejek oleh Sanusi. Anwar Ibrahim telah pun mengumumkan satu bantuan pasca banjir lebih kurang 10 juta ringgit. Namun Sanusi pula masih kekal di Jepun. Yang menghairankan ramai cari nama syarikat tapi tak jumpa. Dipetik daripada harapan Daily Delegasi Kerajaan Negeri Kedah diketuai Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknur dikatakan berada atas urusan rasmi di Jepun mengundang tanda tanya orang ramai. Tertera pada kain rentang yang dikongsi pejabat Menteri Besar Kedah nama syarikat yang dikunjungi mereka ialah The Water Malaysia Sendirian Berhad. Selain itu, tarik lawatan rombongan Menteri Kedah itu ke Kumamoto, Jepun yang terpampang pada pula hanya pada 18 dan 19 September. Ramai rupanya membuat semakan dan carian nama syarikat itu di Google. Tetapi tidak menemui perincian maklumat mengenai Dewata Malaysia sendirian berhad. Dalam masa sama ada bertanyakan sama ada Sanusi sudah balik ke kedah. Pada masa ini teruk dilanda banjir. Sanusi balik tak lagi tu dari urusan kerja di Jepun. Ikut benar sampai 19 September saja tu kata netizen lagi. Sanusi balik tak lagi tu dari urusan Jepun. Kerja di Jepun kata beliau dalam masa sama. Timbul juga pertanyaan dalam kalangan warganet mengenai kewajaran untuk Sanusi pergi ke Jipun meninjau operasi sistem takungan air bawah tanah yang kononnya dirancang akan dilaksana di Langkawi. Antaranya Muhammad Adib yang berkata, Awad Menteri Besar jadi jurutera projek K. Yang dia kena celapak putih itu kata beliau Kalau hantar jurutera balik my brief sikit-sikit kat dia tak boleh ke soal beliau lagi Hari ini bencana banjir di Kedah Perdana Menteri mengumumkan 13 juta ringgit untuk bantuan pasca banjir Perdana Menteri mengumumkan peruntukan sebanyak 13 juta ringgit bagi melaksanakan kerja baik pulih infrastruktur yang rosak akibat banjir di seluruh Kedah. Datu Sri Anwar Ibrahim berkata, jumlah itu termasuk bantuan kewangan yang disalurkan agensi persekutuan dan negeri kepada semua mangsa banjir yang berpindah ke pusat pemindahan sementara PPS. Menurutnya, Kerajaan Persekutuan akan terus memantau kemajuan empat projek tebatan banjir di Kedah bagi memastikan kesan kerosakan banjir dapat diminimumkan pada masa hadapan. Di kota setah sahaja, kita peruntukkan RM3 juta ringgit dan bagi seluruh Kedah, kita agihkan RM10 juta ringgit supaya apa-apa kerosakan dan ganti rugi yang munasabah dapat dibuat selepas banjir. Saya minta agensi pengurusan bencana negara NABMA Unit penyelarasan pelaksanaan ICU Jabatan Perdana Menteri dan Setiausaha Kerajaan Negeri selaraskan hal ini supaya disegerakan kata Anwar lagi. Tujuan saya datang adalah untuk memastikan perjalanan yang baik dan semua bantuan kepada rakyat termasuk pesawah padi disampaikan kata beliau. Dalam pada masa sama, beliau yang juga Menteri Keuangan meminta mangsa banjir bersabar dan semua pihak berdoa supaya banjir segera surut. Kita sudah sampaikan bantuan RM1,000 kepada orang ramai dan saya dengar da, Menteri Besar juga ada tambah bantuan juga kata beliau. Apa yang penting segala kerosakan, kerugian harta, haiwan ternakan dan hasil tanaman akan diteliti untuk ringankan beban kata Anwar lagi. Sanusi, semoga balik segera ke Kedah, kata netizen. Banjir makin memburuk di Kedah. Sanusi di Jepun, Perdana Menteri Anwar Ibrahim tinjau banjir pula dan hulur bantuan 13 juta ringgit. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Perkembangan terkini, sindiket counter-setting yang telah mengejutkan seluruh Malaysia. Apabila SPRM berjaya merampas dan menemui sejumlah wang RM800,000 hampir RM800,000 dalam bentuk tunai di sebuah bilik tidur Bayangkan sindiket ini bertapa besarnya ya Ada RM800,000 tunai ditemui di sebuah bilik tidur itu baru bilik tidur bayangkan yang tersembunyi di tempat lain berapa jumlah lagi ini membuatkan ramai tertanya-tanya sejauh mana besarnya kes itu lagi hari ini kita mendapat berita gembira lagi apabila SPRM telah berjaya memberkas menangkap dalang utama bersokongkol dengan sindiket counter setting yang mengejutkan kita ialah individu dan identiti dalam utama ini. Seorang individu disyaki dalam utama bersokongkol dengan sindiket counter setting di berkas SPRM di sekitar Negeri Sembilan pada Rabu lalu. Menurut sumber, lelaki berusia dalam lingkungan 40 tahun itu disyaki bersokongkol dengan ejen sindiket bagi membenarkan warga asing yang tiba di lapangan terbang antara bangsa Kuala Lumpur KLIA Terminal 1 dan 2 memasuki negara ini secara tidak sah Suspek ditahan SPRM Negeri 9 pada Rabu lalu dan direman dari kami sehingga 23 September ini selepas permohonan dibuat SPRM di Mahkamah Sivil Seremban suspek dibawa ke pejabat SPRM Selangor bagi membantu siasatan kes yang turut disiasat oleh SPRM Selangor katanya hari ini. Sementara itu, pengarah SPRM Selangor Datu Alias Salim ketika dihubungi mengesahkan, suspek ditahan bagi membantu siasatan kes mengikut Seksyen 17 dalam kurungan E Akta SPRM 2009. Beliau memaklumkan suspek akan dibawa ke Mahkamah Majistret Sa'alam untuk permohonan perintah reman esok. Media sebelum ini melaporkan SPRM sedang memburu seorang pegawai imigresen yang disyaki berpengaruh dalam kegiatan sindiket membawa masuk warga asing dengan menggunakan modus operandi counter setting. Pegawai terbabit dilapor sudah melarikan diri, sebaik saja operasi siasatan kes itu bermula. Namun, beliau dipercayai masih berada dalam negara. Saudara-saudara sekalian, ini adalah berita yang mengejutkan kita semua. Semoga peperangan me, uh, menghabiskan rasuah dan penyalahgunaan kuasa penyeludupan seperti ini dapat dihapuskan dengan segera dan dapat dimenangi. Kita sokong sama-sama tindakan kerajaan, tindakan SPRM. Siapakah yang akan ditangkap selepas ini? Kita pasti akan terkejut dengan penglibatan demi penglibatan orang-orang yang kita tidak sangka langsung. Kali ini, dalang yang bersukungkul, dalang utama, sudah pun diberkas. Kita berdoa. Semoga segalanya berjalan dengan lancar dan dapat uh, clue yang seterusnya. Kita jumpa lagi. Bye bye.